Okay, questions. Sekejap, tuan-tuan. Can I... Nanti sekejap, yang belakang sel itu dah aku bilang tadi lagi. Ada soalan, yes, please. Nama saya Tilang, ya. Soalan saya ni, apabila pilihan raya diumumkan, mengapakah kerajaan telah mengumumkan projek banyak? Boleh tak isi item komisen ni boleh membatalkan tu? Lepas pengumuman pilihan raya, tidak boleh memberi apa-apa projek, tidak boleh buat hamper satu benda, semua batalkan. Okey, boleh. Okay. Ada yang berapa fair point? Datuk, a quick question. Adakah pengumuman projek yang dibuat oleh kerajaan setelah kali ini dibuatkan boleh dianggap sebagai rasuah pilihan raya? Ada, tak. Okey, nanti dia berada. Tidak ada dalam undang-undang yang memberi kuasa kepada SPR membatalkan. Tuan-tuan kena baca undang-undang. Tuan-tuan nak bercakap pasal pilihan raya, tuan-tuan kena baca undang-undang. Jangan tuan-tuan mendengar ceramah dan mari bercakap di sini. You have to really read the law, every peruntukan undang-undang. Mana kuasa SPR, mana kuasa di luar SPR. Di dalam negara kita ni, sistem pentadbiran negara berlandaskan kepada undang-undang. SPR menguruskan pilihan raya. SPRM mengurus dan memastikan urusan rasuah dibenteraskan. Police enforcement of the law. Kita ada peraturan. Kita bukan nak buat macam sebuah negara yang tak ada undang-undang. Jadi tuan-tuan suruh SPR menahan projek. Tuan-tuan betul tak baca undang-undang?